Hai, Assalamualaikum. Kembali ke Kuartal Liter Channel. So, biasalah bulan puasa ni kebanyakan masa memang abang luangkan bersama keluarga. Lepas tu ibadat. Lepas tu juga dengan abang punya kedai makan yang agak busy bulan puasa ni guys. Ada konten adalah sikit-sikit abang buat short video macam tu je lah. Selain tu abang memang tak buat video kat bulan puasa ni. So, mostly banyak rehat lah. Banyak rehat. Dah 11 bulan kan kita sibukkan diri kita dengan semua kerja. So, apa kata dalam masa sebulan ni kita banyak berehat sikit guys. Okay, so dalam bulan puasa ni dah hujung-hujung ni, okay, adalah semangat sikit nak buat video tu guys. So, abang nak ajak korang hari ni, abang nak bawa korang untuk tengok abang punya kedai makan. Sebab abang tak pernah share kat korang kan abang punya kedai makan. Bila bulan puasa ni, kedai makan abang tak buat western, tak buat masakan panas tu semualah. So, kita orang switch kita punya perniagaan kepada buffet style. So orang pun boleh datang, tak payah tunggu nak buka puasa kan. Kalau masakan panas atau western tu nak kena tunggu. Kalau tak booking awal tu kan nanti macam sampai dekat pukul 8 baru boleh dapat makan kan. Kan waktu tu orang semua rush. Tapi sebelum tu guys, apa kata kita bagi laluan dulu untuk bumper ni guys. Korang bersama Abang G QLC. Seperti biasa di channel abang ni, banyak memaparkan tentang pemotoran, review part dan accessory vlog. Dan abang juga ada share beberapa tips untuk YouTuber sebelum mula guys. So seperti biasa yang abang cakapkan tadi, hari ni abang nak bawa korang untuk jalan-jalan ke abang punya restoran Dapur Jizan. Dan korang yang belum subscribe lagi, boleh juga pergi subscribe yang tu channel isteri abang. Sekarang ni tengah, bukan tengah lah, kita orang buat sekadar suka-suka. Tapi bila kata dah ada permintaan tu, sampailah terbukanya kedai makan Dapur Jizan, dan dapat sambutan yang baik jugalah guys. Alhamdulillah. Sebab abang previous pengalaman abang dulu, abang memang ada dalam bidang F&B. So why not abang cakap dekat wife abang, jomlah kita buka kedai makan. So kita orang pun enjoy lah kan, daripada hobi. Sama lah macam main motor ni guys. Asalnya memang hobi je. Sampailah ke track dan sebagainya kan. Jadi benda-benda ni kita cakap semua berlaku ni ada sebabnya. Kadang-kadang daripada hobi, kadang-kadang daripada influence kawan-kawan kita, ataupun tempat baru yang kita duduk dan sebagainya kan. Tak kisahlah. Tapi sebelum abang nak bawa korang pergi dekat restoran abang, semalam abang ada pergi kedai pokok guys. Abang ada beli bunga sikit. Okay guys, so hari ni main shopping pokok guys. Ui, macam taman lah guys. Macam taman. Nice, nice. Landscape dekat rumah abang. So bodoh-bodoh lah landscape sendiri buat kan. So ada masa sikit abang akan buat sikit-sikit landscape abang. So jom abang nak share dekat korang pokok apa yang abang beli. Tapi nama pun abang tak ingat dah. Abang nanti nak listkan balik pokok-pokok tu punya nama. Tapi kalau korang tahu pokok tu punya nama, boleh komen dekat ruang description kat bawah guys. Tapi sebelum abang nak cerita pasal pokok, hari ni abang nak tunjuk kat korang equipment ataupun apa yang abang pakai untuk hari ni nyarat guys. Okay, so headcap hari ni abang akan pakai brand Taras. Sebab dia ada ventilation yang cukup. Kalau korang tengok cuaca kat luar tu memang agak panas. Lepas tu biasalah kalau normal riding ni abang akan guna glove daripada Revit. Which is glove ni memang very nice guys. Very soft. Kalau untuk daily ride, recommended. Sebab benda ni sangat ringan. Dan protector dia cukup lah untuk daily ride. Dan hari ni abang nak pakai helmet ni guys. Helmet KYT. Yang ni limited edition guys. Limited edition. Limited edition guys. Lorenzo Dalla Porta. Okay, world champion Moto3 masa tu. So helmet ni orang cakap abang ada pakai sekali kalau tak silap abang. Tapi memang short ride lah, pandang-pandang enjin macam tu je. So dekat sini worldwide dia ada 2599 unit. So sekarang ni ada abang punya adalah unit ke 1095 size S guys.
Tapi apa yang abang nak cakap pasal helmet ni? Helmet ni KYT NZ Race, tapi dia memang smart guys. Ringan. Dan sebenarnya abang sayang nak pakai, tapi kadang-kadang short ride ni abang gunalah juga untuk short-short ride kan. So yang ni adalah kali kedua abang akan menggunakan helmet KYT ni guys. KYT NZ Race. Nice lah. Hari ni abang juga ada bawa bag. Sebab dalam bag ni ada kamera-kamera abang. Abang akan shoot sikit lah nanti dekat sana nanti. Dekat kedai, dekat restoran abang guys. So kasut pun abang akan mungkin akan pakai Converse hari ni. Lebih relax sikit. Okay. Siap dah hari ni pakai Converse. Lama tak pakai Converse ni. Alright guys. Okay, jom. Abang nak bawa korang tengok dulu. Okay. So dekat depan rumah abang ni, abang dah ada buat sikit lah macam mini garden. Yang ni artificial grass, rumput teruan. Lepas tu kita orang letak pokok lah, pokok hidup lah. Pokok hidup atas ni. Lepas tu ada sedikit deko dengan macam apa ni, step macam kayu pelet tu lah kan. Lepas tu ada pokok ni, almari kasut. Lepas tu masuk artificial grass sikit. So nampak lah konsep dia. Okay, so kalau ambil sebelah sini, korang akan nampak macam ni lah mini garden dia. Nampak tu dengan ada orang cakap apa, frame kat situ kan. Okay, so abang ada beli simen guys. Beli simen untuk abang buat abang punya mini garden. Dah terbalik dah pokok-pokok abang, angin kuat ni. So dalam ni akan ada tanah lah. Akan masuk tanah guys. Akan masuk tanah. Angin kuat ni dah terbalik. Okay, letak dulu. Sini pun terbalik guys. Rosak nanti pokok. So kat sini yang ni abang akan simen. Lepas tu mungkin akan cat lah dia punya frame tu guys. Okay, dalam ni pun terbalik habis lah. Aduh. Yang ni pokok ni, pokok ni dia akan naik macam burung, burung warna oring tu. Cakap-cakap burung, kat situ ada burung lah guys. Nampak tak? Ke burung memang suka pokok ni? Nice. Okay, batu ni abang akan buat penutup longkang kat sini guys. Buat penutup longkang. So yang ni dah mesin. So bawah ni abang punya rumput semua dah mati guys. Rumput semua dah mati. Okay, tu staging. Dia orang buat kerja sikit silikon abang punya cermin. Okay, so abang dapatkan 2 biji pokok ni. So abang decide pokok ni abang nak letak kat atas. Tapi tak tahu lagi lah. Tengok macam mana keadaan guys. Letak kat atas. Kalau tak kat sini pun macam cantik kan. Lepas tu yang ni macam pokok apa dia ni, jasmine. Tapi bukan jasmine lah, jasmine dia bau wangi kan. Tapi pokok ni dia boleh buat pagar juga. So abang decide nak letak kat bawah nanti. So yang ni pun temporary hari tu tanam. Tapi nak cabut balik. Sebab dekat depan ni abang planning macam nak tanam rumput lah guys. Nak tanam rumput balik, nak bagi cantik. Rumput semua mati dah. Pasal tak jaga. Pokok yang antara pokok yang abang suka ni dia panggil red palm guys. Red palm. Red palm ni macam nice lah guys. Macam nice. So abang beli red palm satu. Lepas tu kat tepi tu sama balik lah pokok yang macam ada kat belah sana. Nanti dia ada naik macam burung. Dia punya bunga macam burung warna oring guys. Okay, so dekat sini abang still maintain. Rumput masih okay lagi. Tapi adalah sikit-sikit nak kena touch up, nak kena baja balik. Dekat bawah tu guys, dekat sebelah belakang rumput semua okey. Sampai depan ni okey, nampak area depan ni. Lepas tu abang ada cakap ada letak racun lah. Bila letak racun, kawasan yang racun tu semua tak naik dah guys. Ada mati terus lah. So tak tahulah abang macam mana nak fikir kan. Sebab nak tanam rumput area rumah abang ni memang mahal gila guys. Dah 2-3 kontraktor abang panggil, dah memang RM20,000 lebih lah, RM20,000 ke atas lah. Nak tanam rumput. So memang banyak duit lah. Itu dah tanam habis, dah mati semua guys. So tengoklah macam mana. Okay, so ni abang yang Modenas guys. Modenas abang. Modenas ni pun not bad. Kita orang pakai untuk ronda-ronda dalam ni, ke surau, ke kedai dekat-dekat ni.
Okay, so dalam bulan puasa ni motor memang tak keluar langsung. So hari ni baru abang buat keluar. Akan panaskan enjin sekejap lagi. And then abang akan naik motor hari ni pergi kedai, guys. Jom, kita jumpa kat kedai. Okay guys, jom kita dengar cool start daripada BMW S1000RR, guys. So jom tengok mileage. Dah berapa dah mileage dia? Okay, 3583, guys. Okay, let's start the bike. Taman kalau jadi nanti mesti nampak awesome lah, guys. Nampak nice lah dengan sebelah sini kan. Okay, tu start dah siap dah. Abang boleh gerak dah tu. So sampai traffic light ni, korang masuk ya. Masuk bike ni. Nampak ada mujizat. Okay, tempat parking depan dia. Depan dia. Selamat datang Ramadan, bulan penuh ampunan. Selamat datang Ramadan, bulan
Thank you.